وتوكل وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فقال الله تعالى في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. Insyaallah tuan-tuan yang mulakan Allah Subhanahu Wa Taala, kita mula insyaallah Muhammad dan Abu Dhu. Suara clear tak, Zulfa? Alhamdulillah clear ustaz. Okey, kita kita sambung daripada minggu lepas. Minggu lepas kita dah ambil first dan second page of Dar Sutta Siam, betul tak? Okey, sekarang hari ni insyaallah kita mula dengan muka surat yang kedua, the next page, the next two page. Muka surat 61 insyaAllah. Bismillah. Boleh? Dah boleh buka buku ya insyaAllah. Okey. Kita baca sesama insyaAllah. Al-Mudaris. Wa man khalaqal qamara ya Abdullah. Wa man khalaqal qamara ya Abdurrahman. Faman khalaqal qamara ya Abdurrahman. Khalaqahullahu. Khalaqahullahu. Waman khalaqan nujuma ya Abdurrahman ya Ahmad. Faman khalaqan nujuma ya Ahmad. Khalaqahullahu. Khalaqahullahu. Ya ustazu, indi su'alun laysat 'alahu 'alaqatun bid-darsi. Ya ustaz, ini soalun laisat lahu alaqatun bidars. Ma huwa qara'tu fi kitabin anna nujuma ab'adu min asy-syamsi. Qara'tu fi kitabin an-nujumu ab'adu min asy-syamsi. Anna nujuma ab'adu min nujuma. Anna nujuma ab'adu min asy-syamsi. Asahihun haza. Asahihun haza. Naham haza sahihun. Naham haza sahihun. Mimma khalaqallahu al-insana ya Utsman. Mimma khalaqallahu al-insana ya Utsman. Khalaqallahu al-insana min tin. Khalaqallahu al-insana min tin. Ahsanta ya Utsman. Ahsanta ya Utsman. Wa mimma khalaqallahu al-janna ya Aba Bakr. وَمِمَّا خَلَقَهُ الْجَانَّ يَا أَبَا بَكْرٍ خَلَقَ اللَّهُ الْجَانَّ مِنْ نَارٍ خَلَقَ اللَّهُ الْجَانَّ مِنْ نَارٍ كَيْفَ عَرَفْتَ ذَلِكَ يَا أَبَا بَكْرٍ كَيْفَ عَرَفْتَ ذَلِكَ يَا أَبَا بَكْرٍ عَرَفْتُ ذَلِكَ مِنَ الْقُرْآنِ الْكَرِيمِ عرفت ذلك من القرآن الكريم. القرآن الكريم فجاء في سورة الأعراف أن إبليس قال لله أنا خير منه أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من تين أحسنت يا أبا بكر كم سماء خلق الله يا عبد الله خلق الله سبع سماوات وفي كم يوم خلق الله السماوات والأرض يا عبد الرحمن والأرض. هذه كأرضياك
خلق الله السماوات والأرض في ستة أيام خلق الله السماوات والأرض في ستة أيام هذا صحيح هذا صحيح قال الله تعالى في كثير من الآيات قال الله تعالى في كثير من الآيات إنه خلق سبع سماوات إنه خلق سبع سماوات فقال في سورة الطلاق وقال في سورة الطلاق الله الذي خلق سبع سماوات الله الذي خلق سبع سماوات وكذلك قال في كثير من الآيات وكذلك قال في كثير من الآيات إنه خلق السماوات والأرض في ستة أيام إنه خلق السماوات والأرض في ستة أيام فقال في سورة الحديد في سورة الحديد هو الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام هو الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام في هذه اللحظة رن الجرس وخرج المدرس من الفصل أحسنتم ما شاء الله أوكي جيد سولو أنا استني أنا نعيبا سيكيت tentang jumlah tentang okay. Kita dah belajar dulu tentang apa tentang kalimah tu sometimes dia dalam keadaan marfu' kadang ni kadang berdalaman sup dan kadang dia kadang majrur. Okey. Apa makna marfu ya Syekh Wan? Marfu baris atas. Baris atas eh. Jadi kalau in normal circumstances kalau dia mufrad singular, dia dalam dia sama dia doma time. Kita doma ataupun domatain. Okey, dia doma ataupun domatain. Okey. Jadi ini dalam tu. Kalau mansub pula apa? Ya Syewan. Mansub baris atas lah. Okey, dia fathah ataupun fathatain. Kalau majrur baris bawah, kasratain. Kasrah atau kasratain. Dan kita dah belajar bila kalimah tu jadi marfu'. Syekh Zaidi. Bila dia kena buat. Marfu lagi. Marfu. Oh, marfu. Marfu is mubtada. Okey, satu dia mubtada. Mubtada. Ataupun? Fa'il. Fa'il. Khabar pun marfu. Khabar. Okey. Mubtada, khabar, fa'il. Okey, jadi bila jadi mansub? Syekh Saleh. Bila jadi maf'ulun bi. Jadi bila dia maf'ulun bi. Ini kita akan go to sikit lagi maf'ulun bi ataupun ismu inna, ismu kana. Ismu inna lagi? Ismu kana. Eh bukan, kana opposite. Ismu baris atas eh tak ingat ha. fa'ilun 1 2 3 1 2 fa'ilun dan fa'ila mafu sayang dah semua mafu ya. Lagi apa khabar kana mana boleh jadi ismu kana pula khabar kana okay. Maju bila maju ismu jarum majrur
Okey, semajrur. Semajrur. Ha, semajrur. Selepas mahfun jar after hafun jar. Majrur ba'da hafun jar. Okey, lagi lagi. Ba'da ba'da zarf. Ba'da zarf. Okey. Ismu majrur ba'da zarf lagi. Mudafun ilai. Ah, mudaf mudaf ilai. Ah, tak bukan mudaf, mudafun ilai. Ah, mudaf ilai. Nah, mudaf. Okey. Okey, ini yang kita dah belajar eh. Okey, anda anak kasih contoh lagi untuk kita ingatkan balik semula pasal dalam cuti kan. Allah musta'an. Okey. Okey. Bila kita cakap dia mubtada dan khabar, bila jumlah tu jumlah ismiah, jumlah ismiah kan? Jumlah ismiah. Apa makna jumlah ismiah? Jumlah yang start dengan ism, dengan noun. No. For example, kita cakap, Al-Qittu Jamilun. Apa makna dia? Kucing tu cantik. Okey, kucing tu cantik. Al-Qittu Jamilun. Dan ini kita dah belajar, ini nama dia mubtada. Mubtada wa khabar. Mubtada. Dan ini namanya khabar. Khabar. Bahasa Inggeris, bahasa Inggeris juga dia subject. Predicate. Ini predicate. Okey. Dan subject dan predicate dalam bahasa Arab, dia punya hukum dia kena marfu. Jadi dia kata Al-Qittu Jamilun. The cat is beautiful. Tanda dia kena dia. Al-Qittu Jamilun. Jadi kita dah dah dapat guna ini satu muktadad dan dia khabar. Okey, dia muktadad dan dia khabar. Tetapi bila kita letak inna di depan dia pula, the same jumlah, jumlah ismiah, Al-Qittu Jamilun, tapi kita letak inna kat depan. Apa makna inna? Sesungguhnya. Sesungguhnya. Sesungguhnya dia, dia taukid eh, verily. Kita tak cakap, kita tak cakap the cat is beautiful. Maksudnya, verily the cat is beautiful. Jadi apa berlaku? Al-Qit Ta Ta Jahid Jamilun. Jamilun tetap sama eh. Okay. Di sini kita akan okay. Di sini kita tengok dia, apa yang berlaku? Dia, dia punya subjek dia akan jadi ismu inna. Okay, dia punya predikat jadi, jadi khabar. Khabar inna. Okay. Dan khabar inna dia marfu. Khabar inna dia marfu. Dan khabar inna. Okey, tapi ismu inna dia mansub. Mansub. Sebab itu juga Al-Qittu Jamilun. The cat, verily the cat is beautiful. Tetapi kalau kita tukarkan inna tu jadi kana pula. Kana al-kittu jamila. Kana al-kittu jadi kittu pula. Jamilan. Okay. Kana al-kittu jamilan. Jadi dia kana di sini dia apa, dia jadi ismu kana. Ismu kana dia mansub. Sini ya. Kana dia mansub. Ismu kana marfu. Marfu. Ha, ismu kana kat sini mana? Ismu kana dia marfu. Khabar kana dia mansub. Jadi ikana al-kittu jamilan.
Okay, jadi kita dah go through ni, dah go through ni, go through ni, dah kita go through, dah go through tiga ni. Okay, sekarang pula kita pergi jumlah fi'liyah pula. Jumlah fi'liyah lah jumlah yang start dengan verb. Jadi verbal sentences. Okay, verbal sentences dia kena ada fi'lun, fa'il dengan maf'ulun bih. Maf'ulun bih kalau tak ada pun kadang-kadang boleh juga kadang-kadang. Okay, dan kita dah belajar al-kitu. Cari. Okay. Kidaraba al-mudawisu al-walada. Okay. Daraba al-mudawisu al-walada. Dan ini kita dah belajar ini namanya fi'lun. Itu punya verb. Jadi jumlah yang start dengan verb sama ada fi'il madhi atau mudari atau fi'il amal. Dia jadi jumlah jumlah fi'liyah. Ya ini namanya apa? Fa'ilun. Fa'ilun. Okey. Dan fa'il dia marfu. Fa'il dia marfu. Ya ini namanya maf'ulun bi. Yang kena buat. Dan maf'ulun bi dia mansub. Ah di sini. Jadi kita dah go dah dapatkan yang ini kita dah settle. Sekarang kita pergi bab majrur pula. Okey, ini revision eh. Okay. Bab majrur pula kita dah belajar bila ada hafunjah kat depan, dak kat depan dia, dia jadi majrur. Dia tanda bawah umpamanya zahaba aliyun ilal masjidi. Okey, zahaba fi'il ni fa'il. Jadi dia man marfu. Okay. Ila. Ini hafunjah dia. Okay. Dan ini dia punya ismu majur. Ilal masjidi. Dia tak boleh masjidu, tak boleh masjidah. Salah. Dia kena ilal masjidi. Okay. Ini dah okay. Senang eh. Okay. Ini dalam bab majur. Okay. Dan ismu majur. Kadang-kadang bila ba'da zaf pula. Umpamanya, kita kasih contoh. Ba'da solat. Okey. Akal tu. Aruza. Okey. Akal tu ba'da solati. Okey. Jadi bila ayat telah makan, I ate after the prayer. Pada solati. Ni apa? Zaf. Zaf zaman. Jadi dia pada solati, dia kena tanda bawah. Dia kena majrur. Ataupun kita cakap zaf makan pula. Zaf makan pula. Sebenarnya. Zaf makan tahta. Akal tu tahta, tahta pun boleh. Tahta apa? Tahta syajarah. Akal tu tahta syajarah. Itu macam mungki. Tahta bawah. Bawah tak. Kalau ala syajarah itu macam kaki. Jadi tahta syajarah. Jadi ini adalah zaf apa? Zaf makan. Okay. Okay. Jadi dia tanda bawah juga mah. Maju. Okey, jadi apa bila kalau kita okey ini dia settle ni. Sekarang maf mudhaf ilaih pun kita dah selalu berdengar. Cuma kita kena ingat mudhaf ilaih possess dengan possessor. Possessor dia kena tanda bawah. Dia kena maju. Umpamanya kita kitabullah hi. Ini adalah mudhafun ilaih. Ini mudhaf. And Allah's book. Jadi ini tanda bawah. Kitabullah hi. Boleh ingat tak? InsyaAllah. Actually last time Abah Syekh Isni pun ada buat nota kat sini. Banyak betul. Jadi kalau siapa boleh korek balik nota tu, boleh share balik. Boleh tak?
Pasal ni. Mana asal Syekh Istina ada tulis juga. Okey, ini kita dah cup dia mafuna tu. Dan juga kita dah belajar juga dulu kan. Bila dia jamak muzakkar salim jamak muannas salim kan. Mafu macam mana mafu dia dengan waw. Dia mansub dengan alif. Ya. Ya. Majrur dengan ya juga. Umpamanya kita cakap muslimuna. Ini bila dalam keadaan marfu. Tapi kalau dalam keadaan majrur muslimina. Dan kalau jadi majrur pun sama muslimina. Jadi dia sama ada dia mansub atau dia majrur dia muslimina. Kerana muslimuna. Jadi kalau kita letak, kalau dia dalam jadi mubtada, dia pun ke muslimuna. Tak boleh muslimina. Umpamanya nak kasih contoh, al-muslimuna kan, al-muslimuna ikhwatun. The Muslims are brothers. Kita contoh juga al-muslimina. Ketika al-muslimuna. Sama juga kalau dia cakap, dia fa'il lah. Ja'a al-muslimuna ilal madrasati. Muslimuna. Tak cakap muslimina. Tetapi kalau dia jadi muslimina, kita bercakap salam bila dia jadi mansub ataupun jadi majur. For example, dalam ismu majur, salam tu ala muslimina. I give salam to the muslim. Salam tu ala muslimina. Tak cakap muslimuna. Buyutul muslimina jamilatun. Maksudnya rumah-rumah orang muslim sangat cantik. Cantik. Buyutu muslimina. Dia jadi dah mudhafun. Okey. Pasal apa nak cerita ni? Kita akan putus. Kita akan jumpa juga bab ni sedikit lagi. Tapi ini sebagai revision. Kerana anda rasa banyak dah lupa juga. Kalau tak lupa pun mungkin kita ingatkan lagi. Bagus juga. InsyaAllah. Boleh eh? Okay, sekarang kita akan mula dengan kelas kita dari dengan daripada buku yang tadi kita baca insyaallah. Okey. Man khalaqal qamara ya. Jadi wa man khalaqal qamara ya Abdurrahman. Okey. Syekh Zaidi apa makna dia? Dan siapa menciptakan qamar bulan wahai Abdurrahman? Jadi dan siapa yang menciptakan bulan wahai Abdul Rahman. Jadi khalaqa kita dah belajar khalaqa yakhluqu ukhluq khalqun khaliqun makhluqun. Kita dah tasifat dulu kan kalimah ni. Betul tak? Betul. Then khalaqa fi madi fi mudhari yakhluqu luqu ukhluq dan khalqun khalikun yang mencipta yang dicipta makhluk. Ya kita belajar khalaqa telah mencipta. Yakhluqu sedang apa? Sedang mencipta. Kalau ukhluq ciptakanlah. Khalqun penciptaan. Khalikun yang pencipta. Makhluk yang dicipta. Berarti kita cakap kita makhluk. Khalik, Allah Khalik. Allah itu yang mencipta. Jadi Allah Khalik. Allahul Khalikul Khalaka kulla syai'in. Allah itu ialah Khalik, dia mencipta segala-galanya. Okay. Wa man khalaqal qamara. Okay, jadi anda nak okey. Jahid. Kenapa ada kamara? Ya Syekh, siapa ada kat sini lagi? Ya Syekh Zainal. Kamara ini pasal dia masculine eh?
Bukan. Kenapa dia qamara? Kenapa dia mansub? Dia jadi subjek kan, mutada. Ini bukan jumlah ismiah pun, ini jumlah fi'liyah. Khalaqa man qamara. Jadi apa? Ini adalah maf'ulun bi. Okey. Dia bermaf'ul. Maf'ulun bi. Yang kena buat. Okey, lepas tu qamara dia jadi mansub. Okey, qamara. Jadi khalaqal qamara. Allah khalaqallahul qamara. Okey. Jadi khalaqa man khalaqal qamara ya Abdurrahman. Jadi kalimah ni apa man? Ialah hafud nida wahai Abdurrahmani. Kenapa Abdurrahmani wahai Syekh Saleh? Dia tak Abdul. Tahu tak? Apa dia Ustaz? Tak dengar. Kenapa dia Abdah? Dia tak Abdul, dia tak Abdi. Sebab ya. Ya. Panggilan. Masalah. Panggilan. Okey. Kita punya satu ruling yang mana kita kena ingat. Okey. Lepas ya, dia selalunya ada domah. Okey. Dari segi lepas kita cakap ya ustazu, yang selepasnya ya ustazu, ya Maryamu, ya Ahmadu, ya Salimu, ya mudarrisu. Dia kena dhamma. Tetapi bila dia ada dua kalimat, dia muwakkab seperti kalimat ni, dia mudhaf dengan mudhaf ilaih, the first word kena jadi mansub. Seperti dia, ya Abda Rahmani. Jadi ya Abda Rahmani, ya Abdullah, ya Abdallahi, ya Rasulullah. Okay. Jadi ini dia adalah, kerana ada ya di sini, dia kena, kita kena ingat kalau dia made up of two sentence. Made up of two words. The first word can jadi man mansub. Kerana apa? Kerana ya di sini. Kita tak tekan ya Abdul Rahman. Tak salah. Dari segi bahasa dia salah. Ya Abdul Rahmani. Umpamanya kasih contoh. Kita cakap wahai bapanya Amirul. Apa nak cakap? Ya Abi Amirul. Ya Aba. Ya Aba Amiruli. Ya Aba Amiri. Okey. Atau kita cakap sini siapa dia? Syed Zaidi ya. Syed Zaidi Hakim. Wahai Bapa Irfan. Ya Aba Irfan. Ya Aba Irfan. Kalau cakap wahai anak Ahna. Siapa lagi kat sini? Wahai anak Zainal. Ni macam mana? Ha? Anak Zainal. Bukan. Kau cakap, wahai anak Zainal. Macam mana? Anybody? Cuba cakap. Ya Ibna Zainal. Ya Ibna Zainal. Kau cakap, wahai... Okay, Syekh Saleh try. Wahai anak perempuan Saleh. Pasal dia is mudhaf dan mudhaf ilaih, dia two words combine to become one word. Okay. Jadi dia kena mansub. Jangan lupa kan. Kalau dia cakap okey. Syekh Zaidi, wahai Nabi Allah. Ya Nabi. Nabi Allah. Apa dia?
Ya Nabi Allah. Ya Nabi Allah. Okay. Okay. Jika itu. Kalau cakap, wahai Rasulullah. Ya Rasulullah. Jair, ahsanta. Tapi kalau kita tukarkan jadi nama orang, wahai Maryam. Ya Maryamu. Jair. Wahai, oh boy. Ya Syekh, Syekh Zainal, oh boy. Ya waladu. Ya wa? Ya walada. Ya walada. It's one word. Ya, aulad. Aulada. Waladu. Bukan. Waladu. Doma, doma. Walad dia betul. Doma. Ya. Ya aum. Ya waladu. Ya, ya auladi. Bukan. Ya waladu. Oh boy, oh boy. Not my boy. Oh boy. Ya. Ya. Oh kan ya kan. Apa? Walad dah betul. Lebih ending. Ya. Wah waladu. Ya waladu salah. Waladu betul. Dia kena lepas ya kita dia kena doma. Tapi kalau dia dua word paisa jadi out dia kena fathah. Ah jangan lupa. Okey umpamanya kita cakap Cizania belum habis belum pas. Okey. Oh teacher. Ya mudarisu. Eh oh student. Ya tulab. Oh girl. Ya. Ya. Ya bintu. Okey, ya bintu. Okey. Oh engineer. Ya mudaris. Muhandis. Okay. Muhandis. Muhandis. Okey, Shewan. Oh teachers. Ya mudiru. Teachers. Teacher. Okay, bukan teacher. Satu teacher ya, satu teacher dulu. Nanti dia pening balik. Okay. Oh teacher. Ya mudarisu. Oh principal. Ya mudiru. Oh principal of the school. Ya mudiru. Ya mudiru. Ya. Okay, sekarang ni oh. Okay, lagi satu pula. Of yang tadi. Oh. Yes. Macam mana pula? Ya mudira. Ya mudira ilal school. Eh? Ya mudira. Kita takkan mudira ada satu. Bukan berapa banyak word ni. Ya mudira alal madrasati. Mudaf ilai. Ya mudira. Oh, ya mudiru. Okay. Teacher, principal of the teacher. Hai principal of the school apa? Mudiru ala madrasati. Mana ada ala? Mudiru. Mudirul. Dirul. Mudirul madrasati itu ya. Ini principal apa? Ni apa? Principal of the school lah al madrasati. Okay, principal of the school. Kau tambahkan ya. Ya mudira. Ah. Ya mudira al madrasati. Madrasah? Madra. Masih baris atas. Oh, masa dia dah tukar jadi. Mana dia ni tak berubah pun apa? Ya mudira al-madrasati. Ah, mana ada ubah? Ini tak ubah. Yang ubah ini. Ya raw je. Okay. Pasal tak pas lagi sekali. Okay. Oh, father. Ya abang. Ya abi. Eh. Ya abi. I'm not saying my father. Oh, father. Ya Abi. Ya. Not my father. Oh, father. Ya Abu. Ah. Okay. Oh, father of Ahmad. Oh, father of Mahmud. Ya Aba Mahmudi. Yeah. Alhamdulillah. Ya Aba Mahmudin. Okay. Okay, kita tukar lagi sekali. Kita tukar. Siapa nanti? Syekh Saleh. Oh, okay. Kita cakap, oh doktor. Ya, tabibun.
Apa dia? Ya, tabi bun. Bun ke bun? Bun. Ya, tabi bu. Ha, dia tak ada tanwin. Ya, tabi bu. Ahsan. Oh, doktor. Kau cakap, oh, doctor of the patient. Patient apa? Patient marid. Marid. Ya, tabib al-maridi. Ya, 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 tabib al-maridi. Ahsan tak? Ya, tabib al-maridi. Ahsan. Okey. Siapa ni? Siapa anda belum panggil? Mana list? Anda belum buka list. Sekejap eh. Anda buka list. Siapa nak try lagi? Syarizwan. Nak try Syarizwan. Syarizwan malu lah. Okay, Syahabu Amirul nak try. Pun malu juga. Okeylah. Jadi yang tak yang apa bukan yang tak yang bukan yang cakap tu tak termalu, yang cakap tu malu juga. Okey, terima kasih Chan. Okey, jadi kita kena ingat ya ni selepas ya ni dia kena dhamma. Dia kena apa? Dhamma. Okey. Ya. Okey. Ya Muhammadu. Okey, ya Muhammadu. Ya Ahmadu, ya Zainabu. Okey. Okay, jadi tapi kalau kita panggil, kalau kita letak jadikan muwakkal, ada kena ada bila ada dua kan, Abdurrahmani, Abdullahi kan, Ubaidullahi, Ubaidurrahmani. Okey, jadi yang ini dia dia at the same time dia pun mudhaf ni mudhafun ilai. Ahsan tu. Okey, yang understand kenapa dia Abdurrahman? Sebab itu di sini tulis ada tanda atas. Betul, nampak tak? Wa man khalaqal qamara ya Abdurrahmani. Okey, jadi kita kena tahu kenapa tanda dia gitu. Jangan kita baca je tak faham kenapa dia tanda atas. Okey. Jadi kalau dia ada harfun nida kan, asalnya ialah marfu dhamma. Tetapi bila dia jadi mudhaf untuk mudhaf ilai, mudhaf dia kena jadi apa? Dia jadi mansub. Okey. Sama lagi. Khalaqallahu. Khalaqallahu. Okey. Khalaqahullahu. Hu ni ialah kembali kepada apa? Al-Qamar. Qamar tu muzakkar. And jadi Allah telah menciptakannya. Allah SWT dan jumlah ini adalah fa'ilun. Okey, jahit. Wa man khalaqan nujuma ya Ahmadu. Syed Zadi, apa makna dia? Dan siapakah menciptakan bintang ya Ahmad? Satu bintang aja. Nujum, bintang-bintang. Kalau satu bintang apa? Najmun. Jadi, wa man khalaqan nujuma ya Ahmad? Du. Ahsanta ya Syekh. Okey, sambung. Khalaqahallahu. Ya Syekh Zain, apa dia khalaqaha? Khalaqaha. Allah telah menciptakan apa ni? Khalaqaha. Bintang-bintang. Ya. Yeah. Kenapa dia ha? Domiriha. Domiriha, naam. Kasnujum. Nujum jamak jadi ha. Jadi an-nujum dia ala jamak gaya akhir dia mu'annas. Okey. Jadi sebab itu khalaqahallahu. Dia tak cakap khalaqahullah. Khalaqahallahu. Ahsanta ya Syed Zaidi. Okey, tersambung lagi. Ya ustazu indi soalun laisat lahu alaqatun bid-darsi. Apa agaknya makna ya Syekh Saleh? Wahai ustaz, saya memiliki soalan bukan dari hubungan dengan pelajaran.
Okey, okey. Ini kena tulis sikit, cakap juga. Okey, ini memang important. Okey. Ya, Ustaz Zulkazakazi. Ustazu. Ya, ya. Ingat, eh. Ya, Ustaz Zul. Indi soalun. I have a question. Indi soalun. Okey, sekarang kalimah yang selepasnya yang kita ni, lai. Laisat. Laisat lahu ala qatan bidalsi. Okey. Laisat lahu, bukan. Laisat ala, sebenarnya kalau kita cakap, laisat ala qatun lahu bidalsi. Kan, tapi dia kadang-kadang bahasa kita tengok dia punya kadang-kadang dia ke depan sikit kan. Okey, dia boleh dia change punya order. Okey. So, laisat ini ala qatun laisat dia tidak ada kena mengena. Ala ka makna apa? Relationship. Ala ka apa makna dia? Relationship. Okey. So the question yang dia nak tanya ini, the question got no relationship with the does. Ida apa? Pelajaran. Ya, pelajaran ini belajarlah. So he has a question that does not have any relationship. And kita ada kalimah alaq. Alaq ni ala, actually dia datang kalimah alaqa. Dia datang, dia can mean many things like clings. Ataupun attach dan sebagainya. Jadi kita dah belajar kalau kita tengok dalam surah al-alaq, iqra bismi rabbikal ladzi khalaqal insana min alaq. Alaq kan, alaq inilah relationship. Kan, relationship dari maksudnya apa tu? Afwan. Alaq ni maksudnya relationship. Kan? Jadi dia bilang dia ada question yang tidak ada kena mengena dengan, tidak ada kena mengena bahasa Melayu dengan apa? Dengan pelajaran. Dengan pelajaran. Afwan, nama sikit eh. Okey, di besok tu. Okey. Jadi afwan eh. Oh. Okey, jadi di sini kita belajar dia ada question yang alaq, tidak ada alaqah dengan pelajaran. Tidak ada pelajaran. Okey, jadi alaqah ni kita boleh gunakan insyaAllah kalau in future dalam banyak jumlah juga. Kan? Dalam banyak jumlah, nanti anda akan, kita akan tanyalah one by one apa, dalam homework eh. Kita tengok boleh buat jumlah tak ada pakai kalimah alaqah. Okey. Pasal sekejap dah pukul 10.25. Okey. Kita kena lekas sikit, habiskan dia tepis dulu. Okey. Ma indi okay. Ma huwa, apa dia? Qara'tu fi kitabin anna nujuma ab'adu minasyamsi. Apa maknanya ya Syewan? Saya telah baca dalam kitab sesungguhnya bintang-bintang apa ni ab'ad, lagi jauh daripada matahari. Jahit. Okey. Betul ke? Asahihun hadza, betul ke itu? Jahit, ahsanta. Okey, di sini kita dah belajar tadi pertama kalimat inna kan? Okey. Yang satu anna, apa beza dia? Inna anna, inna. Sesungguhnya kata anna. Inna dengan anna maknanya apa? Inna sesungguhnya. Anna bahawa, atasnya sesungguh juga, sesungguhnya juga, maknanya dia sama. Oh, makna sama, tugasnya pun sama juga. Dia ada ismu inna, dia ada ismu anna. Ismu anna ya. Tapi apa beza dia bila nak gunakan inna, bila nak gunakan anna? Anna start of a sentence eh. Ahsanta ya Syewan. Nyari pasal dia duduk kat hotel tak ada banyak distraction kan. Dia on sikit. Okay. Inna je is start of a sentence.
Ana is the bila ada benda kat depan dia. Jadi it's not ya, sama ada dia middle ataupun at least ada apa? Something in front of the sentence. Jadi he's not the start of the sentence. Kita tu kita tengok di sini ialah dia cakap qara'tu fi kitabin anna nujuma. Sesungguhnya dia apa di dalam saya telah baca dalam buku sesungguhnya bintang-bintang jauh daripada matahari. Jadi kalau kita gunakan inna, dia kena jadi starting of sentence. Faham nak cakap inna an-nujuma ab'adu bla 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 ab'adu. Bila dia is a starting of sentence, kita kata inna an-nujuma ab'adu. Tapi kalau dia anna, maksudnya this is not the start of a sentence. Ada something depan dia. Okay? Understand eh? Okay, jadi kita kena ingat inna ni must be in, inna is the starter of the start of the sentence. Kalau anna, dia bukan a start of the sentence. Jadi kadang-kadang kalau kita baca ada kalimat tu anna, kita kena understand oh there's something in front. Ada, maksudnya the mere sentence doesn't start from here. The sentence start before it. Okay? Kan hukum sama ustaz. Inna hukum dia sama. Inna ini jadi kalau inna ini jadi dia punya ismu inna, kalau anna ini jadi ismu anna. Okay? Cuma hantar kena ingat inna tu the starting of sentence, anna tu selepas. Tugas dia sama, dia punya tugas dia pun sama dan dia punya makna pun sama. Dia pakai taukid untuk menekankan sesuatu. Untuk strengthen the subject. Okay, asanta. Okay, jadi kadang-kadang kalau baca Quran kalimah, kadang-kadang dalam Quran, subhanallah, dalam first adalah ayat dia tulis anna, starting anna tau. Ha. Maksudnya walaupun dia start of the set of the ayat, maksudnya but this ayat is confirm ada kena mengena dengan is sambungan daripada ayat yang sebelumnya. Faham eh? Okay, dalam Quran kadang-kadang tak semestinya stop situ, oh ini is a different jumlah. Tak. Sometimes the jumlah is sambungan. Walaupun dia sini adalah ni ayat lain, ni ayat lain. Tapi sebenarnya is one jumlah by itself. Nah, jadi kalau dia start dengan inna, kita tahu ah ini is a new jumlah. Ini because is a beginning. Tapi kalau dia start dengan anna, kadang-kadang maksudnya this thing confirm ada kena dengan depan. Pasal apa? Anna cannot start by itself. Dia kena ada something kat depan. Okay. Jadi kalau kita belajar tafsir, kita nak cakap kalau kita belajar tafsir atau kita belajar bahasa Arab dan kita nak menafsirkan ayat tu, kita kata, ini anna ni ada kena dengan. Mesti ada kena dengan ayat depan. Pasal this is not a complete sentence by itself. Dia kena complete sentence kena kat depan sekali. Kerana the first start of the ayat, the starting of ayat is infan. Okay. Jadi that is when we know where is the first starting of the sentence. Okay. Jadi mahuwa qara'tu fi kitabin ab'adu. Nah, kita belum habis saja. Ab'adu. Dan actually kita ada go through sedikit. Ini adalah ismu tafdil. Dan kita pernah belajar dia sama ada jadi superlatif atau jadi apa? Sama ada jadi most atau jadi more than. Tawilurnya atwalu. Jahit. Dan dia punya bentuk ialah af'alu. Okay, af'alu. Jadi kalau ba'idun jadi ab'adu. Kalau tawilun jadi atwalu. Kabirun akbaru. Sarirun azgaru. Jamilun ajmalu. Hasanun ahsanu. Okay. Tugas dia sama. Dan actually kita ana dulu masa kita, dalam das ni pun kita pun ada ana ada kasih pasal notes pasal ni juga. Kita ada jangan lupa baca balik eh.
Okey, pasal ni abadu. Betul dia. Okay, jadi cakap abadu is most. Bila dia jadi most, bila jadi more than, kita dah actually kita dah go through last month ke last two month. Okay, tak apa. Jadi kita tak nak go through lagi, waste time. Okey. Tak nak hantar kena baca balik eh, jangan tak baca eh. Okey. Na'am. Huhaza sahihun. So, yes, this is true. Okey, siapa yang nak belum terpanggil eh? Ana sorry ana. Okey. Mim okey, Syazina Anjira nama ajuk tak ada orang dah panggil dia. Okey, mimma khalaqallahu al-insana ya Osman. Apa maknanya Syazina? Ya, mimma siapa? Allah. Bukan mimman apa mana tu? Mimman. Mimma. Dari mana? Dari apa? Mimma. Sorry, mimma. Dari apa Allah? Jahit. Create manusia. Jahit. Yeah. Dari apa? From what? From what, ya. Yeah. From daripada what? Clay lah. Jahit. Min. Tin. Okay. Kalau insana min. Tin. Okay. Dia min campur mah jadi mima. Okay. Min ma. Atau apa jadi mima khalaqallahul insana. Dari apa? Dari apa Allah menciptakan manusia itu, wahai Osman. Khalaqallahul insana min tin. Daripada tin. Daripada apa? Syetin apa mana Syed Zainal? Clay. Clay. Tanah. Tanah yang bercampur dengan air dipanggil dia tin. Clay eh. Ahsanta. Okey. Ahsanta ya Osmanu. Apa maknanya Syed Zaidi? Excellent. Wahai Osman. Zaid. Ahsanta. Maksudnya, okey, ini ahsana ni bukan ismu tafdhil pula eh. Dia macam bentuk isi tadi tapi bukan isi tadi. Dia fi'il by itself. Fi'il madi dia lah. Ah. Sana. Fi'il mudari dia tahu tak? Ah, sana. Yah. Yah sinu. Yeah. Ubai ni. Yah sanu. Yah sanu. Yuh sinu. Fi'il mudari. You jangan lupa ah juga fi'il mudhari dia kalau dia rubai dia kena dhamma depan ya. Ahsana yuhsinu ahsin. Maksudnya ahsana telah berbuat baik, yuhsinu sedang berbuat baik, ahsin buat baiklah. Okey. Ihsanun. Okey, ini masdar dia. Muhsinun. Muhsan. Apa dah? Apa dia ni hari ni? Muhsanun. Okey. Ahsana yuhsinu ahsin ihsanun muhsinun muhsanun. Ni ahsana telah berbuat baik. Yuhsinu sedang buat baik, ahsin buatlah baik. Ihsan kan. Dia perbuatan baik dia muhsin, orang yang buat baik, muhsan yang dibuat baik. Okey. Dan kalimah ni kita selalu gunakan muhsin. Nama orang ada nama muhsin kan? Lepas tu inna Allah yuhibbul muhsinin. Ihsan. Ialah dia punya tu. Kita belajar iman ihsan. Ihsan ialah kita buat perfection. Buat baik dia sampai jadi perfection. Perfection in doing good things. Okay. Ahsana. Jadi maksudnya if you telah buat baik, cakap ahsanta. Kalau ramai-ramai, ahsantum. Saya telah baik, ahsantu. Okey. Ahsanta ya Osmanu,
Wa mimman khalaqal janna ya Aba Bakrin. Siapa lagi? Syewan lagi lah. Boleh. Dan siapa? Masa tu khalaqal. Wa mimma khalaqal. Dan dari apakah Allah ciptakan jin, ya Abu Bakar? Jadi jan ialah singular untuk jin. Jan ialah... Oh, apa tu? Bunyi apa? Okey. Jan tu ialah jin. Dari apa, dan dari apa Allah telah menciptakan jin? Ya Abu Bakrin, khalaqallahul jan min narin. Maksudnya apa? Allah telah... Allah menciptakan jin dari api. Jahid, Syekh Zaidi, kaifa arafta dhalika ya Aba Bakri? Bagaimanakah kamu tahu, wahai Abu Bakar? Jahid, kaifa arafta dhalika ya Aba Bakri? Araftu dhalika min al-Quranil Karim, Syekh Saleh. Saya mengetahui itu dari Al-Quranil Karim. Faja'a fi suratil A'raf. Sambung. Oh, dia datang di dalam surah A'raf, Al-A'raf. Faja'a, dia datang. Okey. Ya, telah datang daripada surah. Kalimah ja'a boleh cakap datang atau kita cakap ja'a juga boleh makna dia from where it comes. Ja'a ni kita bilang bila cakap ja'a fi suratil A'raf, makalah surah apa? Surah tu datang kat situ kan. Tapi dia punya information datang kat situ. Tapi maksudnya you can find that information. And ja'a faja'a fi suratil A'raf, dah datang daripada surah apa? Surah A'raf, anna iblisa qala lillahi. Apa makna lagi sambung? Sungguhnya iblis berkata kepada Allah. Jahit. Okay. Okay, ni ada benda. Kenapa iblis lah? Isim Inna. Anna. Okay. Ismu Inna. Jadi ismu Anna. Jahit. Anna. Ismu Anna, dia mansub. Okay. Kita ni ada dua benda nak cerita. Pertama sekali, ja'a. Kalimah ja'a. Ja'a boleh datang bawa. Boleh datang apa, bagaimana arrive. Iza ja'a nasrullahi wal fath, bila telah datang pertolongan Allah Subhanahu wa taala dan kemenangan, wal fath. Okey, ja'a pun boleh bermakna telah come forward with, apa yang maksudnya come forward with? Okey, come forward with lah. Come forward with, kita bawa something dengan kita. Okay, mana ni? Selalu tapi ja'an dengan ni, kalau kan bahawa datang dengan bah. Okay, for example, anda kasih contoh. Okay, yang pertamanya tadi anda kasih contoh kan. Ja'iza ja'a nasrullahi wal fat. Atau ja'a ahmadu ilal masjidi. Okay, anda kasih contoh dulu lah. Ja'a ahmadu. Ilal. Masjidi. Masjidi. Maksudnya apa? Ahmad telah datang, Ahmad has arrived into the mosque. Okay, jadi ini adalah makna yang pertama. Iza ja'a anasullahi wal fath pun sama juga. Okay, okay. Tapi kalau kita cakap makna yang kedua pula. Okay, come forward with, dia selalu datang dengan be. Okay, kita cakap ja'a ahmadu bil waladi. Maksudnya apa? Ahmad came forward with his son. Ja'a, dia come forward with his son. Bila kita kalimah ja'a bi. Okey. Dia ataupun dia introduce atau dibawa dia maksudnya dia bawa anak dia sekali. Nak tunjukkan kan dan sebagainya. Nah, ini bila kita kata ja'a ja'a bi. Okey. Anda kasih, dia ada actually banyak makna. Anda kasih makna yang ketiga, yang mana dalam jumlah ni pula. Yang ketiga pula, bila kita cakap ja'a, tapi dia tak datang dengan si pula. Si something.
Ini kita cakap maknanya lebih kurang macam bahasa Inggeris mention ataupun stated eh. Okay, mention ataupun stated. Ya, ini dalam tadi kita dalam jumlah ni tadi kita cakap ja'a jadi tu tak kena dengan cakap datang eh, tapi datangnya maksudnya mention ataupun stated. Forma ja'a annaba fil fisah fil sahifa okay jaa annaba'u fi sahifa. Jadi di sini bukanlah berita telah datang ke dalam newspaper ni newspaper eh, tetapi it is mentioned in the newspaper kan. Baru kita cakap mention apa? Something. Maksudnya that news came to the, that news is been mentioned, is been stated inside the newspaper. Jadi kalau jumlah yang tadi kita cakap, ja'a faja'a fi suratil a'raf, anna iblis qala lillahi ta'ala, maksudnya, verily iblis said to Allah ta'ala, where it comes, where it is mentioned, is mentioned in surah al-a'raf. Okay, jadi tiga makna dulu eh. Okay, daripada kalimah ja'a. Understand tak makna dia? Understand. Okay. Actually dia ada two more makna. Tapi kita ambil tiga makna dahulu dah cukup. Pada nanti. Okay. Ja'a asalnya lah kalimah arise. They also can come forward with something. They also can forward mean mention. Tapi kalau come forward with something, dia kena tambah ja'a dengan tu be. Kalau mention stated, ja'a fi. Okay. Nah, jadi okay. Jadi anna iblisa qala lillahi. Okay. So ni kan pasal kena certain pisang. Qala li. Okay. So let's. Okay. Qala dengan kalimah la kan, dia ataupun la, ini maksudnya berkata kepada. He said to something. Bila cakap qala Allah, qala lillahi, maksudnya he speaks to Allah Subhanahu wa taala kan, bukan tapi kalau kita cakap qala li, apa makna dia? Berkata kepada saya. Kepada saya. Okey. Qala laka. Kamu. Kamu. Ha, ataupun lahu. Dia telah berkata kepadanya. Yeah. Lahu. Ha. Atau qala lil mudawisi. Berkata kepada. Ha. Qala at-talibu lil mudawisi. Maksudnya, the student said to the teacher. Jadi la ni di sini maknanya berkata kepada something eh. Bila lepaslah kalimah qala. Okey. Okey, jadi ini tu ana khairum minhu, I am better than him. Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Syewan, apa makna dia? Aku daripada daripada dia, aku dicipta daripada api. Dia dicipta daripada tanah. Okay. Khalaqtani. Sekali, khalaqtani apa makna dia? Aku dicipta. Khalaqtani. I'm created from, mean, dari api. Tak tepat juga, kena sikit lagi. Khalaqtani. Dicipta. Ni saya lah, diceritakan. Aku diciptakan. Allah. Dia tak ada, bukan diciptakan. Ha. Allah. I'm from. Saya. Created from lah, Ustaz. Ya. Created from api lah. Yelah apa?
He ya, he is created, iblis di created lah. Me. Okay. Try lagi, tak pas. Ana khairu minhu. Aku diciptakan dari api dan dia diciptakan dari tanah. Ustaz. Bukan, tak tepat. Apa yang tak betul? Khalaq. Khalaqtani. Khalaqtani. Khalaq is. Khalaqta. Khalaqta. From. What the mean khalaqta? Created lah. Nope. Created from. Apa yang create? Created from. Dia. Anta. Khalaqta. Kamu telah menciptakan. Oh, kamu. Allah telah menciptakan. Kamu telah menciptakan saya daripada api. Bukan I been created. You created me. You created me. Pasal dia cakap. Okay. Khalaqtani. You created me from the fire. Okay, understand? Bukan I been created by fire. Dia punya fire kat sini. Jangan lupa. Khalaqtani. Okay, you created me from the fire. Wa khalaqtahu min tin. Sambung Syewan, belum habis. Dan kamu menciptakan dia dari tanah. Jahit. Okey, faham eh dia punya mistake tadi eh? Okey. Kita kena apa, make sure kita kena understand what the ta itu tadi ke datang tiba-tiba dia terucap makna dia apa? You created me. Contoh siapa yang fa'il? Ahsanta ya Aba Bakrin. Kam sama'an khalaqallahu ya Abdullahi. Syekh Zainal. Ahsanta, bagus. Ya, Abu Bakri. Apa yang bagus? Abu Bakri. You had done good, oh Abu Bakri. Awak telah buat baik. Awak telah buat bagus. Okay. Okay, berarti ahsanta. Kalau cakap tu anti ahsan. Anti. Okay, kalau antum ahsantum. Ahsantum. Okey. Okay. Ahsanta ya Aba Bakrin kam sama'an khalaqallahu ya Abdullahi. Apa makna dia? Kam sama'a khalaqallahu bi. Kam bila banyak berapa banyak di langit. Yang Allah telah create something. Kam apa mana kam? Kam berapa banyak? Kam berapa banyak? Soalan. Kam maksudnya berapa? Berapa? Berapa langit? Langit. How many apa? Skies. Okay. Kalimah kam ni. Selalu kita cakap datang bila kalimah selepas dia dijadikan mansur dengan tanwinkan. Boleh? Boleh ya? Kita ingat dulu daripada itu. Kalau kita cakap, how many dollar? Kam? Dolarian. Dolaran. Yang mana pun cakap tadi? Dolaran. Kam, okay. How kam many? Rialan. Kita cakap kam rialun, kam rialin. Okay. Atau how many shirt? Kam satan. Kamisatan. Kamisan. Kamisan. Dia pandai tanyakan Imam Anas eh. Okay. How many pen? Kam kalaman. Jahit. How many boys? Kam wadadan. Okay. Walaupun kalau bahasa Inggeris how many boys kan? Tapi kalau bahasa Inggeris, kalau bahasa Arab kita jadikannya singular eh. Kam waladan. Awal kita ada banyak awalan. Kam waladan laka. How many boys do you have? Tadi tu tak kam awladan tak? Kam waladan laka. You have how many boys? Okay. Atau how many car? Sayyaratan. Okay. Kam sayyaratan. Kam zaujan. Kam... Itu saya Zaidi punya. Kam zaujatan. Kam akhan, kam ukhtan, kam darajatan dan sebagainya.
Okey, Jahid. Kam okey, jadi satu kam sama'an khalaqallahu ya Abdullah, khalaqallahu sab'a samawatin. Syekh Salih, apa maksud dia? Allah mencipta 7 langit. Jadi khalaqallahu sab'a samawatin. Okay, wa fi kam yawmin khalaqallahu samawati wal arda ya Abdul Rahman? Sambunglah pendek sikit ni. Okay. Dan di dalam berapa hari Allah mencipta langit-langit dan bumi wahai Abdul Rahman? Nah, tadi anak cakap kam dari tanda atas kan gini kan. Tapi kenapa dia yaumin sini lain pula? Ni pasal masalahnya ada fi kat sini. Okey, masalah fi ni dia menjadikan dia tanda bawah. Jadi fi kam fi kam yaumin. Acap asal asnad eh. Actually kam ni kalau imadi after kam dia yauman. Actually kalimah dia ialah kam fi yaumin. Actually eh. Cuma dia ubahkan dia punya tu. Sebab tu dia tanda bawah. Kam fi yaumin maksudnya. Okey. Tu beza dia. Kam fi yaumin khalaqallahu samawati wal arda ya Abdul Rahman. Apa makna dia? Oh, tu dah cakap. Okey. Khalaqallahu samawati wal arda fi sittati ayyam. Syekh Zaidi. Khalaqallahu samawati fi khalaqallahu Allah telah menciptakan samawat langit-langit dan bumi pada 7 hari. Di dalam 7 hari. Dalam 7 hari? Eh, sit. 6. Ah. 6 hari. Pada pandai aja eh. Terpanjat juga anak. Okay. Fi khalaqas samawati wal arda. Okey, soalan cepu mah Syekh Zaidi. Kenapa dia ti alamak pergi hilang pula benda ni. Okay. Kalau ini ti kenapa ni a? Khalaqallahu samawat. Samawat kenapa eh? Kenapa dia ti samawat? Oh, pasal mansub di waw eh? Mansub di waw apa tu? Yang samawat mansub di alif bagi apa eh? Samawat ni mansub kan Ustaz? Dia mansub jadi tapi dia bi apa eh? Bi. Dah lupa ni anak ada ajar last year. Last 2 years eh. Last year ke last 2 ya? Okey tak apa. Okey, dia memang kena mansub. Dia mansub. Aldo senanglah, betul tak? Pasal kita ada Aldo kan. Aldo senang pasal apa? Khalaqallahu Aldo. Kalau berceritakan. Tapi ni apa gini? Kita dah belajar tadi kan tentang marfu kan, marfu dengan dhamma ataupun dhammatain, betul tak? Tapi kalau jamak muzakkar salim ni dengan waw. Yes. Oh dengan alif dengan ta. Alif. Ta. Tapi ini bukan jamak muzakkar salim, ni jamak muannas salim. Ya dengan kalau dia marfu dengan u, kalau mansub dengan maju dengan ti. Oh. Okey. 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 Macam kita ada kasih contoh. Okey. Darabat al-banatu al-kitta. Okey.
Okey. Itu Anati. Okey, kita go to one. Okey. Darabat al-banatu al-qitta. Maksudnya yang buat siapa? Banat. Banat. Okey, dia fa'il. Fa'il kena marfu. Jadi pasal dia jamak muzak jamak muannats salim, dia dengan ta dengan dhamma. Okey, sedang hari ni kalau marfu. Tapi kalau dia mansub, dia letak tapi dia tanda bawah. Walaupun dia mansub. Daraba al-banati al-kittu. The cat pula pukul budak-budak perempuan tu. Boleh tak? Possible tak? Tak tahu eh. Okay. Jadi yang buat yang pukul siapa? Cat. Ha. Budak-budak perempuan pukul kucing tu. Kucing tak boleh tahan. Kucing pukul balik budak tu lah. Jadi kucing tu pula pukul balik budak-budak perempuan tu. Jadi dia kena, ini adalah maf'ulun bi, dia mansub tapi mansub dengan tanda bawah, dengan fathah. Kenapa mansub dengan fathah? Kerana dia jamak muannas salim. Kalau ini ialah dia memang dia majur, kenapa dia mudhafun ilai. Baitul banati jamilun. Dia la mudhafun ilai majur bi fathah li annaha jamak muannas salim. Okey, jadi insyaAllah minggu hadapan kalau kita ada time, kita go through lagi sikit bab ni, okey? Supaya kita jangan lupa. Okey, ahsanta. Kita aku 11. Nak habis sikit. Okey, habiskan sikit lagi ni. Qala Allah Ta'ala sitati ayam. Hadza sahih. Qala Allah Ta'ala fi kathirin al-ayat anna khalaqa sab'a samawat fa qala fi suratil talaq. Ini senang ayat, maksudnya Allah telah berkata di banyak dalam ayat-ayat, sesungguhnya innahu khalaqa sab'a samawatin faqala fi surati talaq alladhi khalaq. Okey, jadi antara tengok sini qala Allah Ta'ala fi kathir minal ayat, kan? Jadi innahu di sini maksudnya ini se, ini adalah jumlah baru eh. Okey, innahu khalaqa sab'a samawatin fa qala fi suratit talaq. Apa maksud surat talak? Penceraian. Cerai eh. Okey. Talak ada a few makna, tapi kita kasi talak pun boleh macam lepaskan eh. Lepaskan. Tapi kita ambil dalam bab ini talak yakni apa dia cerai eh. Cerai. Kalimah kalau talak dia boleh bermakna banyak word kita boleh gunakan kalimah talak ah. Okey. Tinggalkan, separate dan sebagainya kan. Okey. Macam even bullet keluar daripada pistol pun cakap talaka. In talaka dan sebagainya. In talaka boleh mana dengan keluar dengan laju pun sama. Okey, tak apa. Fi suratil talak, Allahu allazi, adik kita go through nanti lebih lanjut lah insyaAllah. Saya tak sempat time eh. Allahu allazi khalaqa sab'a samawat, Allah telah mencipta. Allah is the one who created seven langit. Wakadhalika qala fi kathirin minal ayat innahu khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyam wa qala fi surati hadid. Apa makna hadid? Besi ayat. Wallazi khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyam fi hadhihi lahdha. Okay, apa makna lahdha? Sorry, apa makna lahdha? Tahu tak? Sebentar, sejenak. Sebentar. Atau kita cakap lahza sini lah moment. In this moment, in fi hadhil lahza, in this moment, what happened? Kau moment dalam Melayu apa? Masa ni. Waktu ini, di masa ini, di
seketika ini ya, lebih kurang lah. Susah sikit pasal saya nak terima. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Fi hadhi lahza ranna al-jarasu. Apa makna dia ranna al-jarasu? Soal eh? Berbunyi lonceng. Ranna maksudnya berbunyi lonceng. Senang eh. Rings ada jaras ialah lonceng. Lonceng berbunyi wa kharajal mudarrisu fi fasli min al fasli. Dengan cepat dia keluar. Selalu cikgu, selalu student yang keluar, ni cikgu yang keluar. Dengan cepat. Allah. Jadi okey. Pasal kelas ni tak ada lonceng kan. Jadi anak tak boleh keluar lekas-lekas eh. Okey. Jadi di sini kalimah lahza jadi moment. Kadang-kadang kalau kita nak apa? Kita boleh, orang Arab selalu gunakan kalimah lahza juga. Dan for example, kita nak cakap orang tu, in a moment please, lahza min fadlik. Okay? Kita boleh, wait a moment kan. So, dia tengah berbual, kali ada orang lain nak cakap kita, lahza min fadlik. Wait a moment, kita kasih kita habis dulu berbual. Okay. Atau kita suruh dia tunggu, intadhi lahzatan. Wait for a while. Now, wait for a moment. Okay, lahza. Atau cakap lahza, dia orang dah tahu, oh, a moment, stop. Like, sekejap. Nah, sekejap je. Maksudnya agak kejap lah. Maksudnya kejap lah. Okay. Lahza. Ha. Jadi kita boleh gunakan bila praktikan. Dan kalau kita pergi negeri Arab atau kita pergi orang Arab. Lahza. Ha. Umuman. Relax. Ha. Ha. Selalu gunakan kalimah lahza juga. Okay. Lahza. Rana al-jarasu. Wa kharja mudarisu. Minal fasli. Okay. Okay. Anak rasa sampai sini dulu. Kan dah apa, kita dah overshot 11:05. Okay. Telajak 5 minit. Boleh eh, tanya marah eh. Okay. InsyaAllah kita akan sambung lagi. Dan insyaAllah kalau anak sempat dan diwak dia ke lapangan, insyaAllah anak akan kasih homework juga. InsyaAllah biiznillah. Okay. Jazakallah khair. InsyaAllah kita tutup mari yang tasbih kasara. Subhanallah wa bihamdika. أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.